guys, selamat datang ke DirectDMedia. Okay, hari ini saya akan unbox satu model terbaru daripada Realme, iaitu Realme GT Neo 2. So, jom kita unbox. Bila buka je kotak ni, anda akan disapa oleh Realme. Hey, welcome to Realme family. Dan dalamnya ada dia punya documentation. Kemudian kat bawah ni ada Realme GT Neo 2 dan ini adalah warna Neo Green. Ha, warna dia memang peh, mantul habis lah. Next kat bawah ni lagi ada silicon case yang berwarna hitam. Kemudian kabel dia menggunakan jenis USB Type-C. Kat bawah kabel ni pula ada SIM pin ejector. Dan last but not least ada 65W SuperDAT power adapter. Itu saja yang ada dalam Realme GT Neo 2 ni dan kalau anda berminat, anda boleh kunjungi je kat mana-mana cawangan DirectDM berdekatan ataupun layari je www.directd.com.my. Itu saja daripada saya. Stay safe and see you in the next video. Adios!